Hi all, N&C MEDIA ada pudi ada video lek kelar kan semua kata. Inna, walaupun ruji pertama ayah, orang pudi ada dish maya, ane jangal itu nada. Di itu lelupatin unda kau na orang banana cake maya, ane jangal ni mula tiri kena da. Nalal tasty ay, tulah orang cake kana, elarim di itu try je ika, apol nama ke video lek kepoga. Apo cake unda kena ni adi mai tayar akana tu panjasaara caramel isu jeige ana, adine ane udah urik apa panjasaara ane erteri kena tu, ini ni urik pani lette medium flame mila, unda coda ki, I panjasaara unda nama kita melti jeige erka, ni ane melti jeige, ida agadaisha urik brown color itu nada merah nama kita jeia, adine selesam, brown color ayi berimbolek, koracce belalang udah urik, nama kadupatanu mangiweka. Ini nama kita dinaik dry ingredients soyanam, adinaik 1 cup maidaim, 1 teaspoon baking sodaim, 1 teaspoon baking powder, cair ter 2 3 tawana aricuaka. Ini idile kawasha maidah cake nolah butter tayarakan nana, adinaik 1 cup panjasaara ingoda yadit, panjasaara mixera jar litte, unna podicerka. Ippor panjasaara unda podinya ane tunda, nama kita idile kawasha maidah 3 motta yana. Potong cerita motta, mixera jar lette, nanai padanya berenada merona, adicerakanam. Itulah, nairta potong cah panjasaare, pinne oru banana ingudi itte, nanai yonna adicerka. Ina adicerita mixera ek, arah cup sunflower oil oricu kudutu, unno ora adicerka. Adilah, oru teaspoon vanilla essence oru oricerita, nanai mixeya, pol nammada பாத்திரன் வேண்டுந்தா மிக்ச தயாராயிருக்கியான இதிலேக்கு நம்மல நேர்த்த அரிச்சி வச்சிருக்கின்ன dry ingredients குரைச்சியாய் சேர்த்து நன்னாய் இலக்கி யோஜிப்பி செடுக்காம் dry ingredients இடும்போல் சிரத்திக்கேண்ட காரியம் குரைச்சியாய் இட்டு வேணம் இலக்கி இடுக்க நியதிலேக்கு நம்மட Tutti frutti, ini kan untuk korang-korang yang gelar cake kari kembali, korang-corang ada taste ayat itu dulu. Ini adalah kan, nama nairte tayarah kita ceri kena, panjasaara kita caramel isu kita cerita, na nai untuk mix sejaid, baca. Ini tayarah, nama kita cake ini butter, cake ini tray le korang-corang. Di mana ini cake ini tray nairte tanne butter kita aje, seti itu ceri kaya irno. Ingin urus urut da cake ini butter, justrunya tapi itu urutkan, adilake ura kreati ya mende, kurang sekashu nutte, mukalil bidarai tunda. Ni cake bake je ina dene mende, try nama ko oven setepilake, rakke bekya. Cake bake awanai, ura mupadu mudal 45 minit ura samai uruk. Flame ini answer cianah cake bake ian samai mai urukga. Anggane, nama kita banana cake kita ready ayirikye, ane, semuanya di rumah kita try cehi dan nongkanam.